Okey, sekarang kita pergi kepada topik yang terakhir ataupun subtopik yang terakhir dalam uh, topik bab ini, iaitu switch structure. Okey, kita boleh tengok di sini, this is the second type of selection structure other than the family of if statement lah, ataupun if selection, iaitu kita ada one way, two way, kita ada nested dan multiple statement ataupun multiple if statement yang kita dah lihat tadi lah. Okey, jadinya kita ada di sini switch structure. Okey, dia punya general syntax dia ataupun cara nak tulisnya, cara nak gunanya adalah kita perlukan switch, kemudian kita ada expression sama macam if else dan sebagainya tadi. Kemudian di sini kita ada case, kita ada case 1, case 2, case 3 dan sebagainya. Okey, dan yang terakhir biasanya tadi kita ada else kan. Sekarang ni di sini kita gunakan bukan else tapi default. Okey. Kemudian di sini adalah nilai kepada expression. Okey, value 1, value 2, value sampai value n lah. Okey, kemudian untuk setiap selepas value kita kena gunakan colon. Default pun ada colon, tapi di sini saya tersilap. Saya akan tukar, selepas value 1 ni dia akan jadi colon, bukan semicolon. Okey. Kemudian untuk setiap case kita ada statement 1, statement 2, okey, dan juga sampailah statement n untuk case n, dan yang terakhir untuk default kita namakannya statement saja. Kemudian perhatikan bahawa untuk setiap case kita tak perlukan braces. Switch perlukan braces di sini, tapi untuk setiap case, kalau saya boleh padam sini, okay, untuk setiap case kita tak perlukan apa-apa. Sini tak perlukan braces walaupun kita nampak statement break dan sebagainya. Okay, sebab apa? Sebabnya bila kita run kita punya program, telah dia baca di sini case value 1, okay, dan nilainya adalah true, maka program kita akan terus baca statements. Setelah ada banyak statement dia akan baca, dan bila dia jumpa break, program akan terus tamat. Maksud saya switch structure akan terus tamat dan baris-baris seterusnya akan diabaikan. Sama juga kalau di sini case value mana yang tak menepati, katalah di sini jadi kita tak sama, bukan apa yang kita nak, dengan kata lain false lah. Okay, maka dia akan terus pergi pada case nombor 2. Kalau di sini menepati apa yang diperlukan, maka statement tu akan dibaca sampai habis. Statement tu boleh jadi cout, boleh jadi formula, mungkin ada banyak baris, dia akan baca semuanya sampai berjumpa dengan break. Okay, bila break, dia switch structure akan tamat. Okay, jadinya kalau tak ada mana-mana value 1, value 2, value n sampai value n yang menepati expression nanti, maka kesemua statement 1 sampai statement n tidak akan dibaca, dan secara automatik statements pada default di sini akan dibaca kan, dan dia akan buatlah apa yang ditulis dalam statement. Kalau disuruh siap lah, kalau ada formula untuk pengiraan, formula pengiraan lah yang akan dipertimbangkan. Jadinya di sini switch, case, break, default semuanya adalah reserve keyword. Awak tak boleh gunakan ni sebagai identifier atau sebagai pemulih ubah lah. Okay, after the value of expression is evaluated, di sini evaluated, okay, this value is used to choose, okay, this value is used to choose and perform the action specified in the statement. Okay, yang mana bersesuaian dengan statement, sama ada case 1, case 2 sampailah case n akan dipilih. Okay, bila pilih, dia akan terus abaikan baris-baris seterusnya apabila berjumpa dengan break. Kalau tak jumpa break, dia akan baca semua case-case seterusnya sampailah habis. Okay, so the expression is usually identifier, variable, expression sometimes called selector. If the value of the expression does not match, okay, katalah nilai dalam expression tersebut doesn't match any of the value, case value, maka the statement following the default, okay, iaitu di sini
macam saya cakap tadi, akan dibaca ataupun will execute. A break causes immediate exit from the structure, okay, and that's the reason you don't need braces. Okay, kita ada break ni, maka kita tak perlukan braces lah, okay, untuk setiap case. Okay, note that the default doesn't need a break. Okay, jadi the flow of the execution of the switch structure kat sini, dia akan pertimbangkan expression, lepas tu dia akan tengok pada case value 1. ok, kalau case value 1 sama ataupun true, maka dia akan baca statement 1. Dia akan baca statement 1 sampai dia jumpa break, then program akan terus tamat. Katalah case value 1 salah, false, maka dia akan tengok pada case value 2 yang di bawahnya pula. Okay, kalau case value 2 benar, true, dia akan baca statement 2 sampai dia jumpa break. Kalau tak jumpa break, dia akan terus baca sampai di bawah-bawahnya. Kita akan tengok lepas ni contoh. Kalau false, dia akan tengok case value 3 dan sebagainya sampailah case value n. Kalau true, dia akan baca statement n, kemudian dia akan jumpa break. Sepatutnya kena jumpa break lah. Okay, kita kena tulis break untuk setiap case. Okay, kemudian akan tamat. Kalau false juga, maksudnya daripada 1 sampai n false, maka secara automatik dia akan pergi pada default. Dan default di sini nampak tak ada arrow kat sini, kan? Sebabnya default dia akan mesti pergi pada statement yang associated with default. Maksudnya statement yang dikaitkan dengan default, iaitu di sini. Okey, dan tak perlukan break sebab memang dia tak ada pilihan lain, dia akan terus tamat, kan? Sebab di bawah default tu tak ada apa-apa lagi statement yang lain, maka switch structure akan terus tamat selepas membaca statements dalam default. Okey, senang je kan? Okey, jadinya kita tengok di sini contoh. Saya nak tengok contoh open 70. Seperti ini 73, 74 sebab saya dah shift tadi di sini, tapi tak apa. Okay, nanti saya akan betulkan. Okey, kita ada satu code di sini, iaitu minta kita untuk masukkan kita punya grade. Okey, grade adalah satu pemberi upah jenis char. Jadi kita faham lah, dia akan minta kita untuk masukkan A, B, C dan sebagainya. Jadi kita akan masukkan, kemudian tengok apa yang kita masukkan. Kalau telah kita masukkan case A, ni adalah value 1, iaitu A. Kalau kita masukkan A, maksudnya di sini akan jadi true, maka dia akan see out, congratulations, excellent. Okay, kemudian break. Bila berjumpa dengan break, terus case-case terusnya diabaikan. Katalah kita masukkan C, okay, tidak, di sini jadi false, akan jadi dia tak akan baca 12 dan 13. Kemudian case B pun akan jadi false, maka 15 dan 16 akan diabaikan. Kemudian di sini jadi true. Bila true, dia akan terus baca baris 18, please try again. Okay, dan dia akan terus turun bawah, dia jumpa break. Bila jumpa break di sini, kita punya switch structure akan terus tamat dan default tidak akan dibaca. Okay, kita boleh try. Saya compile. Okay, tak ada masalah. Okay, please type your grade. Okay, di sini saya type, katalah saya nak type, saya buat B lah, B, capital B. Ingat, bila kita type, kita tak perlukan single quotes macam ni, kita tak perlukan. Okay, tapi bila kita tulis dalam, bila kita type dalam kita punya editor, kita kena tulis seperti ini, ada single quote. Tapi bila kita type dalam kita punya console ataupun skrin hitam, kita hanya perlu tulis B. Okay, bila saya tulis B kat sini, saya enter, B akan disimpan dalam grade, dia akan bandingkan. Di sini jadi false, tak akan dibaca. Di sini jadi true, maka akan keluar congratulations, good. Break maksudnya akan berhenti, dan case C dan default akan diabaikan. Okay, that's why saya dapat seperti ini. Okay, katalah saya masukkan, contohnya saya masukkan lain, saya masukkan X, bukan, saya masukkan ABC, saya masukkan F, maka dia akan secara automatik pergi pada default sebab yang lain semua adalah false, dan saya dapat please work
much harder. Okay, di sini. Okay, simple je kan. Okay, sekarang ada contoh satu lagi. Saya tulis kat sini. Jika both A and small a and capital A and other small letter are allowed, the above program can be modified slightly as follows. Sebab bila kita minta orang masukkan grade, selalunya dia, kadang ada yang rajin, dia akan buat A besar lah. Okay, kan, sebab kita kena tekan shift A kan untuk dapatkan capital A ataupun A besar. Tapi ada kalanya orang tak nak masukkan, tak nak cepat kan. Jadinya dalam kes tu kita boleh ubah sesuai sedikit, iaitu kita buat seperti mana dalam saya sebenarnya dah tulis dah dalam kod 70 di sini, 72. Okey, kod 73 lah di sini. Okey, jadinya saya buat untuk case A besar dan A kecil, congratulations, kemudian break. Kemudian untuk case B kecil dan B besar, congratulations, good, kemudian break. Okay, case C ataupun C kecil dan atau C besar, try again. Selainnya work much harder. Okay, jadinya di sini kod 73 ini maksudnya kod yang di sini sama dengan kod sebelum ni, cuma kita pertimbangkan capital letter, okay, huruf besar ataupun small letter, okay, huruf kecil ataupun huruf besar. Okay, macam saya cakap, kenapa kod di sini valid, kenapa sah? Sebabnya bila kita masukkan, katalah saya run di sini, okay, saya nak masukkan A besar. Bila saya masukkan A besar sini, maka di sini jadi true. Okay, tapi tak ada apa-apa statement pun di bawahnya kan, tak ada cout, tak ada apa. Tapi macam saya cakap, untuk switch seperti mana else jugalah kan, if else dan sebagainya, dia akan terus baca case yang seterusnya selagi mana dia tak jumpa break. Okay, disebabkan tiada break, maka dia akan terus turun bawah baris nombor 12. Jadinya case A pun jadi, baris nombor 12, case A pun jadi true. Okay, ni dah jadi baris 11 jadi true, di sini pun jadi true sebab tak ada break. Okay, dan bila tak ada break, maka dia akan baca juga terus pada baris 13 dan kita akan dapat congratulations, excellent. Kemudian dia jumpa break, barulah dia akan berhenti dan keluar. Okey, jadinya di sini sekejap ya, jadinya bila jumpa break, switch akan terus tamat dan kes-kes yang ada di sini akan diabaikan. Okey, jadi kalau saya enter dan saya dapat apa yang saya nak lah. Okey, jadi dia berbeza sedikit. Kalau kita ingat balik, kalau kita dalam if else ataupun apa-apa penggunaan if, okey, kita mungkin kena buat begini. If, okey, grade, okey, grade sama dengan A, oh maaf, tak perlukan, or grade sama dengan capital A. Okay, ini kalau kita nak gunakan if. Tapi kalau kita gunakan switch, kita tak perlukan begitu. Kita perlukan case A dan gini, atau saya boleh buat capital sama macam kod kita tadi, case small a. Jadi dia berkongsi cout yang sama. Okay, dan kita tak nak dia bercampur dengan case yang B dan sebagainya, kita gunakan break. Okay, jadi ni untuk switch, ni untuk if family, yang maksudnya if else dan sebagainya lah. Okay, dia ada perbezaannya di sini. Okay, kalau kita masukkan sebagai contoh, kita masukkan sekejap ya, tak keluar pula. Oh maaf, masukkan B. Okay, di sini saya masukkan B, maka A di sini akan jadi false, di sini pun false, maka 13, 14 tak akan execute. Kemudian case B akan jadi false, okay, sebab kita punya adalah small b. Tapi tak apa,
Sebabkan di sini B, maka di sini jadi true. Bila true, dia akan terus baca baris seterusnya sampai dah jumpa break. That's why kita dapat congratulation good. Okay, mudah je kan? Okay, kemudian kita boleh tengok kalau ada contoh yang lain. Okay, ada sikit perbezaan, iaitu kita tak boleh gunakan, okay, macam tadi kita ada macam ni kan, case A macam ni. Kita tak boleh gunakan case dalam kurungan A or A. Tak betul kan? Kalau if ataupun family kepada if statement, kita boleh gunakan or, tapi di sini tak boleh gunakan or. Salah. Okay, kita kena buat A, kena small a. Kalau ada letter lain, kena tambah lagi lah baris-baris seterusnya. Jadinya mungkin switch statement ni dia lebih kemas, tapi kalau banyak dia jadi kalau banyak case dia akan jadi panjang lah. Okay, tapi kemas lah, senang nak tengok kan, sebab kita nampak ada case dan sebagainya macam ni. Okay, kemudian okay, kita akan sambung satu lagi contoh selepas ini.